Malaysia pergerakan daripada hadapan juga sangat fluent. Kalau kita lihat di sini, jaringan pertama adalah disebabkan bagi saya terbukanya pemain pertahanan pasukan Penang, dan hasilnya dengan kualiti satu curving shot yang lakukan placing shot daripada saya agak terkejut dengan approach tactical perubahan dilakukan oleh Hector dengan membuatkan direct play dengan lebih pantas masukkan bola ke dalam kotak penalti. Hasilnya satu hantaran yang baik. Hal yang dilakukan oleh coach Hector, mereka menggunakan peluang yang ada di bahagian kanan yang ada pada Arif Aiman, menggunakan sarungnya di sini dalam ruang sudut yang sangat kecil, tetapi satu pergerakan di bahagian tengah, satu hantaran daripada Forestieri di belakang pertahanan pasukan Penang iaitu Adi Brau. Hasilnya satu pentas yang baik ke arah gol. Pertahanan pasukan dan tiadanya organisasi di bahagian pertahanan pasukan Penang agak terbuka. Di sini kalau kita lihat pergerakan Arif Aiman dan juga Bergson telah memecah belah kepada pertahanan pasukan Penang, melebarkan bola kepada Arif Aiman. Ya, mereka tidak berhenti. Kalau kita lihat di situ, larian break pemain pertahanan pasukan Penang yang dilakukan oleh Forestieri sangat baik. Di situ memecah belah kepada satu hantaran di sini. Kalau kita lihat, Nazmi Faiz kesorangan di sebelah kiri boleh melihat